kembali guys, apa kami sih? Bokar cipton mana aku, rasa nih kuntilanak, kau kira saja sih, amlo kau dari mana tuh? Boleh. Rat baru gumi cipton rasa nih kuntilanak, ekdam dance party, cocktail party, swap party, ada lah nomor ada serius. Virat bertanya di keluarga dia kah be? Apa jok punya khasari lala, mau bisa nih jok punya khasari lala bentar. Saya ambil kuasa ni pada ekdam. Ratir lagi jom ikam. Yo, mana nak sok ni sosurali kahro? Jandai bagus sosurali kahro. Ya kali ni orang lagi. Dia kerang lagi kiri cai ekdam. Turun tu sampar kahro. Selisa, pura tu. Dia kuat di sana. Mana nak sosurali kahro? Baru ni. Okay, baik. अबे मोरंग को नया नेशनल कॉर्डिनेट नेशनल पार्क बंद है यहाँ नेरे यार एकदम धूम धाम दीपरो का दिया काम चली रहा था यहाँ तीन बार शो ना ऑल को ईफिल टावर बंद है जा पेरिस को आस्ते पेरिस को आस्ते ईफिल टावर ये तामर तो इन्हें उतने बड़े हिले हिले सब आ रहे हैं हमें इन्हें उतने बड़े नहीं Bayi ni nolak je, poli nolak je. Kau bukan suami tiga orang siang tak? Poncat bayi. Kau bukan suami tiga mana? Orang ke suami tiga orang kosong. Ah, poli poncat je, entah. Jadi orang mana je orang ada pura orang. Barang dah, perde kau mana? Ani apa kau bukan suami tiga orang kerja, tiga orang siang. Kau anjur asal itu kau mau ni budget. Ru apa orang mau senda? Orang balas ni dia lagi, ni dia lagi. Ani orang log udah garra, antya orang udah garra ni okey. हाँ छिर जाओ सुनते हैं अब घर आये लीची बगान से निभाओ उसका उधर छोड़ लीची बगान बोले पर लीची हने ला शॉपर और उस स्वस्थ मस्त होम डेलीवरी यो ते भूत बंगला हो ये ते मेरा घर हो तेरा कॉटेज इंटर 25 करोड़ बनाया घर है